Tempe cheese. Air memang madu. Aduh, ASMR, ASMR. Kalau pun tak jadi. Kita buka. Tak payah pakai munting. Siap pakai ni, jadi boleh lah. Nanti dia. Nice. Oi, aku tak tahu sejak 2-3 hari ni asyik betul-betul. Buka ni. Mimer guys. Kalau korang nak beli kit budget ni, yang duduk dekat area-area Bandar Penawar, duduk dekat area daerah Gunung Tinggi ni, korang boleh belilah. Sebandar ni RM10 je, tak mahal. Nanti aku akan letak nombor ni baku yang jual ni dekat bawah, link description dekat bawah. Ha, tu ni lah. Boleh lah. Yes. Ha, ni ha, korang boleh tengok dalam ni agak colourful warna dia. Nak kata pekat, memang pekat juga lah. Aku dah rasa dah sebalang, aku beli 2 balang. Yang sebalang tu aku dah makan, tapi tak habiskan lah. Aku simpan lagi sebalang tu dekat tempat kerja. Ha, ni aku rasa yang dekat rumah pula. Mungkin video kali ni agak pendek sebab just nak review crepe cheese je. Tapi sedap pun. Tahu. Air limau madu. Sedap pun malam-malam buat konten ni minum air limau madu pun. Kalau korang nak beli, aku akan sediakan nombor yang jual ni dekat link description kat bawah atau pada hujung video ni. Okay, bye. Tu je, bye. Cuma tu je, bye. Assalamualaikum.